Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and afternoon class. Waalaikumsalam, Miss. Good afternoon, Miss. For today's lesson, we're going to continue on with the final subtopic for chapter 6. So chapter 6 kita ada 3 subtopic. Kita dah belajar 6.1 and 6.2. Just to recall balik, 6.1 is basically about the name of this topic, chemical equilibrium. Dia cerita tentang what is meant by equilibrium, apa yang kena ada dalam equilibrium, apa syarat-syarat dia. And then for 6.2, just the elaborations on the chemical equilibrium in terms of calculations. Dekat 6.2 kita nak tengok achieve equilibrium or not tapi through calculations. But now in 6.3, again chemical equilibrium juga but then in terms of explanations. So untuk 6.3 awak belajar petang ni, kita takkan jumpa dah any calculations. Okay? Okay, Miss. So the name of this principle, Chatelier'S principle. Chatelier'S. Chatelier'S ni adalah, saya tak ingat lah dia orang mana. French kot. Dia yang keluarkan principle ni tentang how to achieve equilibrium in terms of certain variables. Okay, variables tu yang kita belajar sebelum ni lah tapi tak semuanya sama. Dia dah spesifikkan. Alright. So Chatelier'S principle states when a chemical system is disturbed. Okay, first thing first, kena make sure chemical system yang kita nak disturb ni adalah pada keadaan equilibrium. So boleh tambah sikit lah. When a chemical system at equilibrium is disturbed, it re-attain equilibrium by undergoing a net reactions that reduces the effect of disturbance. So boleh tak tolong brainstorm sikit apa yang awak faham dari dia cakap panjang-panjang ni. Apa yang dia nak capai sebenarnya? Boleh tak seorang just simplify anything yang awak faham dari ayat ni? I think kalau there's a disturbance, it will like become equilibrium again if like wait, betul ke? Apa? Cakap je dulu, saya dengar. Saya tengah dengar, cakap tak habis again. Okay, there's a disturbance so that like the equilibrium is no longer equilibrium. Okay. Okay, so they have to like shift according to what the disturbance is. Okay, boleh diterima. Okay, bagus Hannah, thank you. Okay, sebenarnya awak kan kita punyalah banyak-banyak kita belajar dalam chapter 6 ni, kita cakap pasal chemical equilibrium kan? Yes, Miss. Kita rely on apa bila kita cakap chemical equilibrium tu? Kita rely on something, right? Apa yang something tu? Boleh tak beritahu saya? Kita belajar dari 6.1 lagi. 6.1 awak jumpa, 6.2 awak jumpa, 6.3 awak jumpa, dalam nama chapter ni pun awak jumpa chemical equilibrium. Kita nak tengok apa sebenarnya? Benda apa yang kita berpaksi pada dia? Yang kita kata nak shift ke tak shift ke? Reaction and product. Yes, maksudnya chemical reactions lah kan? Yes, Miss. Yes, chemical reactions mesti kena ada. Lepas tu reactions kita reversible, betul tak? Betul. Okay, Yes. bila kita kata reversible means dia boleh achieve equilibrium by going forward or going backward, right? Yes, Miss. Yes. Okay, now Chatelier'S principle kata chemical reactions yang sudah berada pada keadaan equilibrium, bila ada gangguan, dia akan adjust themselves untuk dapatkan balik equilibrium tu. Just because the reactions now is reversible, dia mesti dapatkan balik equilibrium. Itu maksud dia. Okay. Okay. Okay, so sebab dia perlu dapatkan equilibrium dia, yang tu yang kawan awak cakap tadi, shift to the position yang mana ikut disturbance dia. Okay, itu betul, tapi kita nak shift tu ada dua tempat sahaja, sama ada ke kiri ataupun ke kanan. Kenapa kena ke kiri ke kanan? Because we rely on the chemical reactions yang ada reactant dan product, right? Yes, Miss. Yeah, plus kita guna reversible reactions. Kalau kita tak guna reversible arrow, kita guna single direction arrow, boleh ke dia patah balik pergi depan belakang?
Cannot. Cannot. Itu maksud dia. Sekarang ni aim dia nak achieve equilibrium. Walaupun ada gangguan, ada panah peti apa sekalipun, dia cuba nak dapatkan keadaan yang terbaik balik dengan cara kurangkan effect of disturbance tadi. Dia tak boleh buang sebab disturbance tu dia dah part of the system. Cuma dia boleh kurangkan. Macam nak kurangkan? Baik kita timbang baliklah antara reaktor dengan produk macam tu. Tapi tak semua disturbance yang senang-senang je kita boleh tengok. Kalau dia berat belah kiri, belah kanan ringan, belah kiri akan bagi kanan. Itu yang biasa kita nampak lah yang basic. Tapi tak semua disturbance kita tengok semudah itu. Okay? Okay. Macam 6.2 last time kita just tengok nombor. Q is less than K. Lepas tu kita tengok nombor tu besar ke kecil, kita pun kata dia ke kiri ke kanan. Itu memang nampak berat dengan ringan macam tu je. Tapi sekarang Chatelier'S principle ni, dia akan rely on 5 types of disturbance. So these 5 types of disturbances consist of concentrations. Bila sebut concentrations, yes, kita akan cakap tentang amount. Kalau amount senanglah, yang mana yang lebih, belah kiri lebih, dia akan bagi belah kanan. Okay, sama macam sebelum ni, senang je concentrations. And then kita ada juga disturbance in terms of pressure. Bila sebut pressure ni, dia akan sekali dengan volume. So kalau katalah disturbance awak adalah volume, awak kena define sekali in terms of pressure sebab diorang ni berkait. Even kita nak explain nanti pun diorang dua ni guna dua benda ni. Alright, and then kita ada in terms of temperature. Untuk temperature, kita kan ada satu sistem. Contoh kita ada dalam satu container tu, ada banyak gas and then temperature satu tu je. Kita tahu ke temperature siapa reactant, temperature produk berapa asing-asing? Kita boleh nampak ke siapa tinggi, siapa rendah? Tak boleh. So bila kes yang macam ni, macam kita kata dia homogeneous, bukanlah homogeneous, dia dalam satu setting yang sama, tak boleh nampak, tak boleh nak bezakan siapa lebih, siapa kurang, kita akan approach dia cara lain lah. Okay. And then additions of inert gas pun, kita tahu pressure and volume ni pun guna untuk gas. Additions of inert gas pun gas juga. So diorang ni lebih kurang, bezanya ini adalah gas yang bukan pada group 18. Bila bukan pada group 18, kita belajar dalam chapter-chapter sebelum ni, chapter 4 semua tu dia buat reactions kan? Dia buat bonding, betul tak? Betul, Miss. So selain daripada group 18, diorang ni reaktif, kinda reaktif lah. Walaupun tak adalah highly reaktif. Tapi untuk inert gas kita faham dia adalah noble gas dan dia sangatlah unreactive. So dia adalah dia punya factors yang akan affecting this inert gas ni, macam mana nak tambah dia. Tapi dia rely on gases state. And lastly catalyst. Catalyst ni kat sekolah awak pernah dengar catalyst ni dia adalah function dia untuk speed up the reaction je. Dia takkan being consumed in the reaction. So kita akan tengok juga bila kita apply catalyst, what will happen to our reactions equilibrium, berubah ataupun tidak. Okay? Okay. Okay, so 5 ni lah yang kita akan tengok cara dia explain one by one dan semuanya berbeza. Right, so saya dah simplifykan untuk awak explain. Bila soalan cakap je based on Chatelier'S principle, dia kena ada all these 4 points. Nampak macam banyak tetapi sebenarnya dia ni menceritakan tentang point ni. Dia ni ceritakan point ni. Jadi jangan skip. Nampak macam banyak tapi sebenarnya tak banyak pun. Dia menjawab je, menjawab. Awak boleh gunakan all these factors untuk jawab ke semua 5 disturbance tadi. Okay. So ni cara nak jawab lah, saya tunjuk. Okay, kita kena tahu belah kiri always reactant, belah kanan always product. Kita tak ada value sebab kita tak buat yang 6.2. 6.2 dia bagi value, kita nak tengok kan. Okay, now if let's say kita dia bagi tahu the disturbance applied is in terms of concentrations. So kita akan tengoklah, kita first kali kena bagi tahu dulu. Concentrations increase or decrease, pressure is increase or decrease, kena state dulu. Kalau awak tak nak buat ayat ni, awak buat macam buat dulu penyata soalan dia. Jangan tiba-tiba sistem react ke apa benda. So kita start dengan bagi tahu dulu apa punca dia kita nak cerita ni. So when concentration is increased, when volume is decreased, when temperature is increased, macam tu. Start dengan ni dulu. Then kita akan jawab, kenapa kalau disturbance ni ada sekalipun? Kan kita kata dia nak achieve equilibrium kan? Yes, Miss. Jadi awak kena bagi tahu how the system will react to the disturbance. So this point number 2 will answer to this point number 1. If the point number 1 says the disturbance is increased, how are we going to react? By
benda opposite dengan increase. Kalau increase, opposite dia apa? Decrease. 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 Ni saya bagi contoh yang very basic lah, concentration. Kalau dia banyak concentration dia, kita kena kurangkan dia untuk bagi dia stabil balik. So just sambung ayat. Buat ayat ni. The system will reduce the effect of disturbance by decreasing the concentrations of siapa yang kita naikkan tadi. Yang ni okey. Yang ni basic je. Nanti saya akan go one by one untuk setiap tu. Okay, Miss. Okay, Alright. Miss. Lepas tu bila awak dah kata dah tahu kita nak counteract macam mana, dan dia akan bagi effect kepada positions of equilibrium. Dah dia buat macam-macam kat sini, dia ada gangguan, dia dah apa betul. Takkanlah tak ada perubahan kan pada kita punya positions of equilibrium, sama ada lebih ke kanan ataupun ke kiri. Dia kan bukannya always memang kanan kat kanan. Sebenarnya dia in between. Okay, tapi dia tu ke arah mana? Sebab kalau ikutkan, ada satu eksperimen awak tu yang kita buat untuk Chatelier'S ni, yang kita tengok warna dia berubah. Kalau biru ke purple ke. So kita tahulah apa benda sebenarnya reactions tu macam mana. Tapi sebab dah tak buat kan. So tak nampak sangat lah. Cuma bolehlah kot kalau teori ni. Okay, tak apa. So position of equilibrium somehow will be affected. Kalau ada perubahan kat sini, mesti ada perubahan juga dekat positions of equilibrium. Untuk positions of equilibrium, awak kena cakap the equilibrium positions will shift. Bukannya it will shift. Siapa it tu? Mesti sebut equilibrium positions. Kita tak cakap concentrations will shift to the right. Reactant will shift to the right ataupun product will shift to the left. The one that shifted is the equilibrium positions, this thing. Sebenarnya kalau ikut lukis betul-betul, kalau ikut rate diorang, dia tak adalah sama panjang sebenarnya. Kalau ikutkan yang dia bukan pada keadaan equilibrium, mungkin dia pendek sini. Ni panjang macam tu. Tapi dah achieve equilibrium, dia akan jadi sama lah. Okay. Okay, Miss. Okay, so awak boleh ada nak tanya ke? Tak ada. Okay, tak ada. So saya ada tanya hari tu, boleh guna term macam mana? Okay, forward or backward pun diterima. Tapi saya lebih suka awak guna from where to where. So the equilibrium positions will shift from where to where. Forward kita tahulah left to right. Kalau backward ataupun reverse, right to left. Tapi saya nak awak guna yang ni. And then once kita dah kata equilibrium positions bergerak, awak kena bagi tahu dia bergerak nak jadi apa. Kena sambung until a new equilibrium is reached ataupun is achieved. Tak boleh stop until will shift from left to right sahaja. Nak pergi mana? Kan? Betul tak? Okay, Miss. Okay. And lastly, dah bagi tahu ada pergerakan, mestilah ada perubahan pada dia punya amount. Amount dia selalunya kita cakap tentang concentrations. But sometimes kalau dia kata pressure, bagi tahulah partial pressure. So kita boleh bagi conclusions in terms of concentration or partial pressure depending on the questions. Dia minta apa. So the conclusions kalau dia bergerak, contoh awak banyakkan A, the disturbance is increased in A, means kita try untuk reducekan A kan? Betul. Bila kita nak reducekan A, kiri berat, kita nak reduce kena bagi ke kanan, right? Yes. Yes. Towards the end, siapa yang berkurang? A atau B yang berkurang? A. A. So bagi tahulah concentrations of A increase, concentrations of B decrease ke macam tu lah. Ataupun terbalik. Ikut dia punya positions of equilibrium. So kena ada part-part point ni bila soalan minta awak explain. Walaupun dia kata explain the change in positions of equilibrium, dia bukan nak point nombor 3 sahaja. Dia memang dari awal sampai habis. Tu maksud explain. Walaupun panjang-panjang ni, markah dia nanti 2 sahaja. Tapi kena lengkap, okay? Okay. Okay, so kita Yeah, proceed to the first disturbance in terms of concentrations. So in terms of concentrations, dia paling senang. Awak bayangkan kita ada macam dacing ni. Kalau awak tambah dekat reaktan, dia berat belah kiri. Kalau awak tambah dekat produk, dia berat belah kanan. Okay, bila dia berat belah kiri, tak stabil kan? Dia bukan pada keadaan equilibrium kan? Yes. Jadi macam mana dia nak reduce the effect of disturbance, dia akan bagi sikit dekat, dia akan kurangkan amount yang A banyak tadi, dia bagi kat sini. Tapi kat sini dia tak cakap lah dia bagi kat mana lagi. Ni point ketiga. So dia decreasekan dahulu. Dah decrease, apa akan jadi? Equilibrium position will shift forward, kiri ke kanan. Tadi kita nampak kiri berat, forward adalah kiri ke kanan. So from left to right, jangan lupa until a new equilibrium is reached.
where Q is going to be equal to K. And lastly, what conclusions can be made from this this disturbance? Kita tambah A, kita kurangkan A, apalah sekali jadi? Boleh tak saya tahu concentrations A, apa jadi kat dia? Decrease. Decrease. Concentrations of B? Increase. Increase. Okay, good. Sama lah juga kalau dia tambah belah kanan ke, awak buat ikut yang dia punya pergerakan lah. Dia bukannya fix sama. Yang fix sama ni benda-benda ni lah. Benda apa kepala-kepala dia nak cakap ni. Okay. So kalau kat ni pula, kita tahu PCl3 to react with Cl2 to form PCl5. Katalah kita kata nak remove PCl3. PCl3 duduk belah kiri kan? Stop. Yes. Kenapa dia tak nak stop? Sekejap. Okay, kita buang yang kiri jadi dia jadi ringan kan? Bila dia jadi ringan, cara untuk kita reduce the effect of disturbance, kita akan increasekan Cl2. Kenapa kita tak increase PCl3 kat sini? Kan dekat belah kiri kita ada 2 species kan? Yes. Okay, kenapa saya tulis sini increasing Cl2 sahaja? Kenapa dia tak kata increasekan PCl3? Sebab ECL kena buang. Dia kan, okay, yang ni kena hati-hati jugalah. Dia akan ada 2 term, sama ada decrease ataupun removed. Selalunya kalau remove ni, dia remove completely. Selalunya lah. Jadi bila remove, walaupun kita dah remove, kita nak ke kiri balik, tapi kita tak cakap dah pasal dia. Tapi ada juga saya tengok, dia macam terima jugalah kalau awak kata PCl3 is removed by increasing Cl2 and PCl3 juga. Dia terima juga. Sebab mungkinlah benda ni vague, dia tak cakap remove completely. Tapi yang ni saya kata di effect kat Cl2 sahaja sebab saya assume PCl3 ni dah completely removed. Sebab tu saya mention Cl2 sahaja. Faham tak? Faham, Miss. Okay. So kalau katalah kena remove ke apa lepas ni, awak faham lah kalau mungkin remove ni buang terus. Kalau ada spesies lain, boleh lah. Kalau kata dia satu saja spesies belah kiri, dia kata remove, awak katalah nak tambah dia balik sebab somehow memang kena go back and forth pun. Takkanlah dia tak patah balik just because dia remove. Kan Miss kata remove, dia tak ada apa dah, buat apa nak patah balik? Tak boleh lah. Dia depends pada konteks soalan tu. Okay, sebab tu kata system will reduce the disturbance by increasing the other species yang tinggal iaitu Cl2. Once kita dah reduce the effect of disturbance, kita akan dapatlah equilibrium position kita dari mana? Kanan pergi? Kiri. Kanan pergi kiri, maksudnya conclusion kita siapa yang akan bertambah? Cl2. Cl2. And don't forget to put concentrations. Awak dibenarkan tulis macam ni. Awak tak boleh kata Cl2 increase sahaja. Kena ada concentration ataupun partial pressure. Depends. Selalunya concentrations. Miss. Yes. Dia memang kena letak bracket tu ke? Yes. Itu adalah short form untuk concentrations. Diterima simbol ni. Okay, Miss. Kalau tak nak tulis ni, kalau tak nak buat ni, boleh je lah tulis full concentrations of Cl2 tapi panjang lah. Okay, Miss. Okay, right. So itu je untuk concentration. So saya tak nak lama-lama kat concentrations tu. Kita tengok pula the second one. Ada nak tanya ke? Saya nak tanya. Ada tanya tak? Tak ada? Saya nak tanya. Siapa yang cakap tu? Okay. Yang remove tu, maksud dia remove tu macam mana? Remove, buang. Kita assume dah tak ada terus. Macam tu lah. Tu selalunya lah kalau dia orang kata is removed. Remove, buang. Kalau decrease lain, kurangkan. Kurangkan dengan buang. Okay. Okay. So faham kenapa saya kata kat sini saya mention satu species je sebab saya assume semua ni dah dibuang terus dari sistem. Tinggallah dia saja. Sebab itulah kita nak increasekan dia je bagi dia tak berat sebelah. Miss, Yes. macam mana kita nak tahu yang mana satu di remove? Dia akan bagi tahu. Oh, dia akan bagi tahu. Soalan akan bagi tahu. Kalau awak tengok soalan parsis pun, dia akan tanya explain the effect of concentrations if contoh something is removed ke, something temperature is increased ke, dia akan bagi tahu. Disturbance tu dia akan bagi tahu. Ataupun kalau dia tak bagi tahu, dia just cakap suggest ways
to increase the concentrations of PCl5. Awak kena buatlah macam mana cara sekalipun, suggestkan disturbance apa yang perlu dibuat untuk tingkatkan lagi PCl5 punya amount. Yang ke arah kanan lah, any shifting ke arah kanan macam tu. Okay, Miss. Thank you. Right. Okay. Untuk the second disturbance, kita akan tengok dari segi volume ataupun pressure. Dia orang ni memang berkait, kena tulis sama-sama. So bila disturbance ni dia cakap decrease in volume, in other words, maksud yang sama adalah increase in pressure. Dan kita ada satu lagi case where we have increase in volume means pressure is decreased. Dia boleh tanya disturbance increase in pressure. Sama je awak punya explanation nanti kalau kata decrease in volume pun. Kenapa saya buat macam ni asing, satu dalam ni, satu dekat luar? Sebabnya cara awak nak jawab how system will react to reduce the effect of disturbance dan juga equilibrium positions will rely on the trend according to this volume. Kalau awak nampak saya tunjuk volume ni turun kan, maksudnya semua benda sekejap lagi kita nak turunkan. Kalau sini volume tinggi, semua benda kita nak naikkan. Kenapa kita nak naikkan? Sebab dia nak menjawab persoalan ni. Okay, disturbance kita, katalah dia kata decrease in volume. Sebenarnya maksud dia pun increase in pressure. So how the system gonna react? So the system will reduce the effect of disturbance by kita nak counteract this factor, increase in pressure. Kalau dia increase, kalau opposite dia apa? Decrease. So sebab kita nak jawab persoalan dia ni, so kita akan decreasekan number of gas particle untuk dapatkan gas pressure yang lebih rendah. So kalau awak tengok, in terms of nak hafal, senanglah hafal ikut volume. Semua turun. Yang ni faham tak kenapa saya buat macam ni? Faham. Okay, faham. So, kiranya nanti awak katalah awak kata kenapa dia turun, kenapa dia tinggi, lepas tu kenapa dia turun, kenapa dia tak ikut tinggi. So, sebenarnya trend ni dia akan fix ikut volume. Sebenarnya, tapi apa benda yang dijawab ni menjawab kepada nak opposite dia ni, nak cater for this masalah, increase in pressure. Tapi, kalau soalan memang dah bagi volume is decrease, awak cerita je lah. Tapi benda-benda ni pun menjawab kepada dia ni. Tak payah bagi tahu pun tak apa, dia ni adalah increase, tapi better to include supaya senang untuk guide awak punya explanations. Okay, in terms of equilibrium position, sama juga. Volume dengan pressure ni kita nampak ke yang dia akan ke kanan ke kiri macam concentrations? Tak juga. Dia ni macam menyeluruh. Kalau kita tengok dalam kita buat sebelum ni chapter 5, gas, dia memang random bergerak. So kita tak tahu yang mana akan jadi, part mana akan jadi reactant, part mana akan jadi produk. Jadi equilibrium positions dia akan shift to the side with, kalau ini rendah, maksudnya kita akan ke arah yang rendah ke tinggi. Kalau saya kata semua ni ikut volume. Position kita nak ke arah yang rendah ke tinggi? Rendah. So apa yang rendah, kita akan tengok total number of mole on each side of reactant dan juga product. So bila kata je decrease in volume, means kita akan shift to the side with fewer number of moles kalau decrease. Okay. Sekarang saya tak bagi lagi lah dia punya reaction apa, jadi kita tengok dia punya specific example. So same goes to this one, kita ada increase in volume, kita nak jawab masalah yang kat sini. Bila dia decrease, kita nak try to increasekan semua benda. Apa yang kita try to increasekan? Kita nak increasekan number of gas particle. Bila gas particle banyak, dia orang akan collide frequently. Bila dia orang collide frequently, gas pressure bertambah ke berkurang? Bertambah. So what will happen to the equilibrium positions? They will shift to which side? With fewer or more number of moles? More number of moles. Okay? Boleh ke yang ni? Boleh. Okay. So now kita tengok specific example. Guna reactions yang masih sama. Bila cakap je disturbance awak adalah pressure ataupun volume, terus first step keluarkan dulu bilangan mole on each side. Boleh tak bagi tahu saya berapa bilangan mole, total number of mole on reactant side? 2. Untuk product? 1. Okay, 2 mole, ini 1 mole. Ingat satu lagi, number of mole yang kita kira hanyalah gaseous state lah kalau untuk case pressure dengan volume ni. Solid liquid kita tak masukkan. So kalau lah kata awak punya disturbance is in terms of volume decrease. So in other words, pressure awak increase kan.
Jadi boleh tak buat ayat? The second point, kita nak cakap pasal siapa tadi? Pressure. Yeah, I know. Apa benda second point yang saya ajar dari awal tadi? Dah sampai second disturbance dah ni. The system will reduce the disturbance the effect of disturbance. Sambung. By reducing the number of molecules okay. to reduce the gas pressure. Yes. Awak boleh je awak cakap system will reduce the effect of disturbance by reduce the gas pressure. But then dia tak lengkap. Sebab untuk reduce gas pressure, first kena reducekan dulu number of gas molecules. So dua point ni comes together. Okay, so this is the second point. So knowing that they are going to reduce the number of gas molecules in order to reduce the gas pressure, what will happen to the equilibrium position? Saya nak orang lain pula boleh? Try buat ayat. Awak nak jawab nanti kena buat ayat tau. Kalau awak tak practice buat ayat sekarang, awak tak boleh jawab. Equilibrium position will shift Okay. From left to the right. from left to the right sebab apa? Kenapa awak nak pergi ke kiri? Sebab Fewest number of mole. yes. So awak kena mention juga. Kenapa awak nak ke kanan? Awak kena bagi tahu sebab dia akan pergi ke arah fewer number of mole. Okay. And then jangan lupa this point until a new equilibrium is achieved. Jangan stop until here only. Okay. Okay, Miss. Okay, lastly, the conclusions. What will happen to the concentrations for both reactant and products? Since you are given specific species dekat sini, awak kena guna this species. Okay, kalau ke kanan, siapa yang akan increase? ACl5. Yes. PCl5. Concentrations of PCl5 increase. What happened to the concentrations of PCl3 and Cl2? Decrease. So kena mention lah. Okay, kalau dia dah bagi specific reaction, guna species tu. Janganlah awak kata concentration of reactant increase, concentrations of product decrease. Tak dapat markah kat situ. Selalunya markah dekat mana? Okay, walaupun panjang ni saya cakap tadi 2 markah. 2 markah tu dekat mana? 1 dekat sini, 1 and 2 1. 1 dengan 3 dengan 4 1. So 2 markah. Tak ada 3 tiba-tiba 4 tak ada markah. Tak ada 1 ni dia macam kadang-kadang bila soalan dah bagi, 1 tak ada markah lah, dia markah kat sini terus. Okay. Next one, kita nak tengok temperature pula. Okay, in terms of temperature, bila cakap temperature ni, yang tadi kita tengok ada 4 points sahaja. But temperature is a bit different. This is the only disturbance that can alter the K. Ingat lagi tak apa ni K? K. Noted. Okay, yeah. K ni apa? Equilibrium constant. Yes, equilibrium constant. Equilibrium constant last time kita belajar dekat 6.1 and 6.2 kan? Yeah. Apa yang kita buat bila equilibrium constant tu? K je. Ada tak kita berbuat sesuatu? Law of mass of actions. Apa dia? Miss, ulang suara boleh Miss? Okay. Sekarang ni, tadi kita buat, so far dah 2 disturbance, kita hanya keluarkan 4 points, right? Awak punya type of disturbance, how the system gonna reduce the effect of disturbance, what about the equilibrium positions together with the conclusions, whether the concentrations or the partial pressure will increase or decrease. Okay, itu 4 points. Semua akan ada 4 points tu. Tetapi untuk this temperature punya disturbance, dia boleh temperature change akan ubah value of K. Kita tahu K ni equilibrium constant, right? Yes. Okay, tapi untuk disturbance temperature, dia akan ada satu lagi, dia boleh tanya awak, what will happen to the Kc or Kp value? Hanya disturbance in terms of temperature sahaja yang boleh ubah value of K. Selain daripada tu tak ada perubahan sebab diorang ni kita tahu constant kan? Yes Miss. Sekarang soalan saya,
Kan awak cakap equilibrium constant. Apa benda yang kita buat masa 6.1 and 6.2 untuk K ni? Awak belajar K je ke K? Saya pun ajar K. KP and KC. Yes, KC and KP. Apa yang awak boleh buat daripada KC and KP? How do you know? From the chemical reactions, how do you know what is your KC? What is your KP? How are you going to express this KC and KP? How? By identifying what type of reaction? Type of reactions you mean? Endo or exo? No, not yet. Kita tak sampai tu lagi Kana. Sekarang ni, the first point and the second point is totally different. Now this K belongs to 6.1 and 6.2. Soalan saya hanyalah saya nak recall balik. Apa yang awak buat waktu awak belajar 6.1, 6.2 tentang K ni? Saya bagi awak hint. K ni kita dapat daripada law of mass of action. Itu saya nak jawapan dia. Apa benda tu? K ni. Apa yang awak buat? Awak kata KC, awak kata KP. K is equilibrium constant. How do you get your K? Reversible reaction. Reversible reaction is a reactions, is a chemical reactions. K ni is a constant. You got your K from reversible reactions. Apa benda K awak tu? The ratio of Yes. product over reactant. Yes, ratio of product over reactant. From the chemical reactions, you are going to take out your KC or KP expressions, right? Yes. Saya nak tanya tu je tadi. K tu adalah expressions comprises of product over reactant. Betul tak? Betul. Okay, sekarang ni kenapa dalam banyak-banyak disturbance, temperature changes in temperature sahaja yang boleh ubah K. Kenapa? Untuk sesuatu reactions berlaku, untuk sesuatu reaction berlaku perlu ada temperature kan? Yes. Okay, selama ni yang kita buat KC-KP tu, pernah tak awak nampak temperature dia berubah? Pernah. Yes. Yang masa hari tu belajar 6.1, 6.2, pernah tak kita nampak temperature dia kita ubah-ubahkan dia? Tak. Kita tak ubah. Okay, bila kita tak ubah, sebab tu K awak tu boleh digunakan throughout the reaction walaupun berubah-ubah concentrations. K awak kekal. Yang tu faham? Faham, Miss. Okay, tapi bila awak ubah temperature, you increase in temperature, so awak akan ubah keadaan untuk dapatkan KC expression tu juga. Betul tak? Yes, Miss. Kiranya temperature tinggi, awak demam tak? Demam. Kalau temperature rendah, awak tak demam kan? Yes. Awak fikir macam tu. Kiranya temperature ni dia perlu ada. Bila berubah, mungkin K pun akan berubah. Sebab K tu tadi sebenarnya tak berubah. Tapi bila dia berubah, dia akan ubah segalanya. Macam itulah. Okay, so temperature ni akan berubah. So kita tahu product over reactant kan dalam expression tu. Yes. Okay, so bila produk bertambah, ni saya nak beritahu, bila produk bertambah, K awak pun akan bertambah. Kalau produk berkurang, maksudnya reactant bertambah, K awak bertambah ke berkurang? Ulang balik boleh tak bisa? Sekarang ni, KC or KP expressions, saya tak tulis pula, malah tulis. KC or KP expression, product over reactant kan? Yes. Produk duduk atas, reactant duduk bawah. Kalau lah nanti kita shift the reaction from left to right, maksudnya siapa bertambah, produk ke reactant? Produk. Bila produk bertambah, KC or KP value pun bertambah. Dia tak sama dah. Okay. Okay. Okay, kalau kita shift from right to left, who's gonna increase in terms of concentrations? Reactant or product? Reactant. Reactant now dekat denominator bawah kan? Yes. Yes. Jadi bila reactant bertambah, maksudnya produk berkurang. What will happen to your K? Your K increase or decrease? Decrease. Decrease. Okay, boleh? Sebab dia memang akan tanya pun. Kalau dia bagi temperature, dia akan tanya what will happen to your K value. Okay, Miss. Okay, right. Okay, yang tadi, yang second point yang Kana cakap tu, ini memanglah betul lah untuk temperature. Yang ni adalah tambahan point daripada 4 jadi 5 point nanti dia boleh, kita kena explain. Okay, Kana? Dan yang lain?
Okay, Miss. Okay. Boleh So, Miss. yeah. Okay, the effect of temperature on equilibrium, dia bukannya tengok kiri kanan, samalah macam volume dengan pressure tadi. Jadi, kita akan ada additional informations given in your chemical reactions, which is delta H. Okay, pernah tak jumpa delta H before? Pernah. Okay, delta H ni just nak bagi tahu the heat energy in your reactions. Sebab kita tahu contoh chemical bonding, untuk bond formed, dia kena release heat ke apa? Kiranya macam dia kena collides, bila collides kan dia akan releases heat, right? Kalau collides dia akan release heat, macam tu. So barulah dia boleh buat form, dia boleh buat bond. Kalau dia macam nak pecahkan bond lah dia collide kan. Bagus. So kalau dia nak buat bond tu dia kena absorb heat ke apa, benda macam tu lah. Kiranya heat ni memang akan ada dalam kita punya kehidupan. Okay. So sekarang ni awak akan ada dua jenis delta H. Ni kita panggil enthalpy, nanti awak belajar lagi banyak dalam SEM 2. So delta H kita akan ada dua value. One is positive, one is negative. Sometimes questions will give you specific value, sometimes only the sign. So this sign is very important because this sign that will tells you the forward reactions dia apa dan backward reaction dia apa. Okay? Okay. Okay, so Okay, Miss. then awak kena tahu ada dua term. Kalau positif, kita tahu kita belajar exothermic and endothermic. So recall balik, exothermic releases heat or absorb heat? Release. Bila release heat, panas ke sejuk? Sejuk. Release. Panas. Panas. Kalau absorb heat, sejuk ke panas? Sejuk. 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 Okey, sekarang ni kita bayangkan yang positif ni absorb, yang negatif ni release. Contoh maksudnya kalau delta H awak positif, awak kena keluarkan dari these two reversible arrow, yang ke arah kanan forward ni adalah yang absorb heat. Absorb heat kita panggil endothermic. So kita faham endothermic dia temperature is lowered. So kita letak je on the right hand side, kita letak temperature is low. Kalau endo forward maksudnya backward dia adalah yang the opposite, iaitu Exothermic. exothermic, increase or high or low temperature? High. High temperature. Okey, macam itulah. Keluarkan ni dulu. Apa yang saya ajar ni memang apa yang saya ajar ni nak bagi nampak boleh nanti kita nak towards equilibrium position. Mungkin ada cikgu lain dia tak ajar macam ni. Saya ajar macam ni sebab saya rasa ini yang paling senang untuk justify kenapa nak kena shift to the right or to the left. Okay, untuk yang negatif pula, kita tahu dia release or absorb heat kalau negatif ni. Release. Release heat. So forward reactions adalah Exothermic. exothermic. Means belah kanan kita kalau towards to the right, temperature lebih tinggi. Kalau to the left, temperature Endothermic. so endo. First benda awak bila soalan tanya pasal type of disturbance awak adalah temperature, keluarkan ini dahulu. First tengok delta H awak, positif ke negatif, keluarkan siapa forward, siapa backward. Keluarkan ni sekali. Okay, ni nak bagi tahu yang dia akan favor low temperature kalau forward. Dia akan favor high temperature kalau backward, macam tu. Ini first steps, okay? Okay, Miss. Okay, kalau tak keluarkan benda ni, memang tak boleh buat lah kalau temperature ni. Okay, so kita ambil lah satu contoh tadi yang positif delta H. So kita guna balik apa yang kita dah keluarkan. Let's say your disturbance is lower in temperature. So the temperature is lowered. Okay, saya buatlah kalau increase, kita buatlah increase. So sekarang lowered. Bila lowered, maksudnya kita nak apply low temperature. Kita nak apply low temperature ni pada belah kiri ke kanan. Kita nak tengok dia orang punya compatibility. Siapa yang akan bagi maksudnya yang akan lebih compatible. Compatible ni maksudnya tak terlalu panas, tak terlalu sejuk. Dia not extreme conditions. So kalau awak kata temperature awak lowered, dua-dua awak letak low in temperature. Kalau temperature is increased, dua-dua belah awak letak increase in temperature. Boleh? Boleh, Miss. Okay. So lepas tu sekarang kita tengok when temperature is lowered, reaction apa yang akan favor? Endo or exo? Kalau kita tengok sebelah kanan kalau forward maksudnya dia akan favor endo. Tapi awak tengok kalau sejuk, tambah lagi sejuk, dia akan jadi extremely sejuk, betul tak?
Betul. Betul. Kalau yang patah balik ke belakang ni, kita asalnya panas, lepas tu kita cuba untuk rendahkan dia punya temperature. Awak rasa dia extremely sejuk ke, extremely panas ke, dia so-so? So. Okay, bila dia so-so, maksudnya dia not too cool, dia not too hot. Jadi awak rasa ke arah mana yang akan achieve equilibrium? Maksudnya dapatkan balik kestabilan tu. To the left. To the left, sebab dia stable. Nampak tak? Stability kita ni kita nak tengok dia compatible tak untuk duduk sama-sama. Supaya dia tak demam. Kalau ni demam sangat ke? Ini sihat macam tu. Miss, Faham ke? boleh ulang balik tak? Ya. Yang mana? Yang mana saya dia, nak ulang? yang so-so dengan yang extreme cool tu. Okey, sekarang faham tak macam ni dapat endo, dapat low temperature, exo high temperature? Faham? Okey, sekarang ni kita try untuk disturbkan this chemical equilibrium dengan cara rendahkan temperature. Bila kita kata nak apply disturbance ni akan di-apply, kita tak tahu dia nak ke arah mana lagi tau untuk achieve equilibrium. Jadi kita letakkan dua-dua. Low temperature dekat belah kanan, low temperature dekat belah kiri. Itu dapat? Dapat. Okay, sekarang ni untuk kita proceed how the system gonna reduce the effect of disturbance, kita kena tengok which side yang akan bagi akan maksudnya bagi apa kita panggil? Dia akan bagi satu keadaan yang stabil. Stabil sekarang ni dari segi temperature. Kalau awak ada dua-dua temperature rendah, sangat sejuk, betul tak? Betul, Miss. Okey, faham. Okay, kalau awak punya belah kiri pula, kita ada satu dah panas. Lepas tu kita letak pula sejuk. Dia akan jadi sangat sejuk ke, sangat panas ke, dia suam je. Suam. Mana yang awak rasa awak boleh hidup dekat situ? Yang suam. Yang suam. Jadi, kita akan cakap dekat first point, bila temperature is lowered, kita tahu reactions akan favor endo ataupun exo. Oh, faham. Jawablah, endo ke exo? Saya tengah tanya korang ni. Exo. Exo kan? Okay, so awak kena cakap dekat first point lagi. Exothermic reaction is favored. Okay? Oh, okey. Faham, Miss. Okay. Penting benda ni sebab apa? Untuk second point, where you are going to explain how the system gonna reduce the effect of disturbance, you are going to counteract what is meant by this exothermic reaction. Maksudnya kita akan jawab in terms of exothermic. Exothermic maksudnya releases heat. Kenapa nak release heat? Sebab nak increase temperature. Macam itulah. Sebab tu penting keluarkan ni dulu. Okay? Okay. Okay, so the second point kita akan cakap system will reduce the effect of disturbance. Tertinggal. Will reduce, boleh juga ada disturbance ni. Will reduce the effect of disturbance by. Sekarang ni untuk kita jawab dia punya nak achieve equilibrium, kita akan tengok reaction apa yang favorite tadi? Exo. Exo dia akan release heat dan increase in temperature kan? Yes. Okay, sebab tadi kita rendahkan kita punya temperature, maksudnya ini yang kita cuba untuk achieve equilibrium balik. So awak akan kata system will reduce the disturbance by releasing or absorbing heat. Releasing. Releasing sebab dia nak jawab exo kan? Betul. Okay, bila kita release heat, kita akan increase or reduce the temperature? Increase. Increase. So kita akan increase the temperature of the system. Boleh ke yang second point ni? Kalau tak faham kena tanya siap-siap ni. Temperature ni yang selalu orang pening sikit. Miss, Ya. kalau lagi sekali boleh? Yang kat dua kan? Okay, yang part satu ni faham dah tadi. Exothermic is favorite, kenapa? Faham. Okay, sekarang ni kita punya disturbance yang kita apply adalah low temperature kan? Okay, walaupun kita dah tahu dari awal lagi exo ni memang akan ke arah kanan, tapi sebenarnya yang ni yang mengganggu. Jadi apa cara untuk kita betulkan keadaan, kita akan ambil yang ni lah, betul tak? Betul. Okay, kalau awak nampak ini high in temperature dan kita pun kata high temperature ni adalah yang favorite sebab exo. So dekat second point ni, awak punya explanation ni nak menjawab definition exothermic balik je sebenarnya. Exo kita tahu release heat. Bila release heat, temperature akan increase, betul tak? Betul. So, macam mana cara sistem tu nak achieve balik equilibrium, dia akan cuba panaskan balik
temperature of the system dengan cara riliskan lagi haba. Okay, faham. Okay. Thank you, Miss. Okay. Yang lain okay? Okay, Miss. Okay. So the third point, bila kita tengok dia yes, favor exo ke kiri. Maksudnya equilibrium position awak akan bergerak ke kiri ke kanan? Ke kiri. Ke kiri. Macam mana? Will shift from Left to right. left to right. Tadi kata ke kiri, kenapa to right? Right to left. Right to left. Right to left, jangan lupa until new equilibrium is achieved. Okay. Okay, Miss. Okay. Lastly, what will happen to the concentrations of A if we are going to favor backward reactions? Increase. A increase, Allah. A increase, B Decrease. B decrease. Ataupun boleh cakap more A will be formed. More A will be formed, more B will be consumed. Contoh, kalau tak nak guna concentration, dia boleh juga gunalah term-term tu. Okay, sekarang ni kita ada perubahan dari segi temperature, right? And tadi saya kata dia akan ganggu the value of Kc and Kp. Now, do you think value of Kc and Kp akan increase or decrease for this system? Tengok disturbance awak apa? Disturbance awak apa? Increase. Kenapa nak increase? Kan kita punya disturbance saya cakap tadi. Sekarang apa yang berubah? Temperature yang berubah kan? Rendah kan? Yeah. Ya, bila temperature rendah, kita akan ke kiri, right? Yeah. Bila ke kiri, siapa yang banyak? Reactant ke produk? Reactant. Reactant duduk dekat atas ke bawah dalam Kc expression, Kp expression? Bawah. Maksudnya Kc Kp awak increase or decrease? Decrease. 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 Awak ingat macam ni je. More product form, Kc Kp increase. More reactant form, Kc Kp decrease. Nominator tinggi, dia orang increase contoh. Produk kan? Produk atas kan? Okay. Okay, so kita tengok specific example, use exactly the same example. Okay, bila dapat je disturbance in terms of temperature, apa first benda kena buat tadi? Tentukan exo dengan endo. Okay, sekarang macam nak tentukan exo endo, tengok apa? Delta H. Delta H awak sekarang apa? Negatif. Okay, maksudnya forward reaction awak apa? Exo. Exothermic akan ada high temperature or low temperature? High temperature. High temperature. Kalau backward awak adalah Endo. low temperature. Okay. Sekarang nampak dua species kan? Dia bukannya spesifik pada satu species tau. Kita anggap this side akan favor low temperature macam tu. Okay. Jangan awak letak satu-satu kan. Kang tak faham benda apa tu tak nak explain. Tahu? Okay, Miss. Okay. Now, let's say our disturbance is temperature lowered sama macam tadi. Bila temperature lowered, kita pun letaklah dua-dua temperature lower kat sebelah-sebelah ni kan? Yes. Okay, lepas tu saya sambung. Betul tak exothermic reaction is favored? Kenapa saya kata exothermic reaction is favored? Exothermic sekarang belah kanan ke belah kiri? Kiri. Kanan. Kanan. Kan ni exo ni. Dia kan, awak nak lukis ni pun kena betul. Kalau awak kata dia punya kanan, nak ke kanan, yang ni pun kena ke arah kanan. Kalau ini ke arah kiri. Kadang-kadang awak ni tak tahulah lukis macam mana, atas bawah ke apa, asal atas, awak lah kata forward. Tahu? Ini pun hati-hati. Kenapa saya kata exothermic reaction is favored? Sebab dia stable. Stable dan dia ke arah kanan kan? Yes. Okay, bila dia exothermic reaction is favored, maksudnya how the system gonna reduce the effect of disturbance? Kita jawab boleh exothermic ni. In terms of heat, dia nak reduce ke dia nak absorb? Reduce. Bila release heat as to increase or decrease the temperature of the system? Increase. Increase. So the system will reduce the effect of disturbance by releasing the added heat as to increase the temperature of the system. So now, what will happen to the equilibrium positions?
To the left and to the right. Shift from From left to the right. to, Right. Right. betul. Sambung ayat, dah habis kan cerita. Kenapa awak nak shift? Apa aim awak nak shift? To achieve equilibrium. New equilibrium tau. New. Okay, Okay. Miss. To achieve a new equilibrium. Sebab kita tadi dah asalnya equilibrium. Sekarang nak achieve a new equilibrium. Okay. Then lastly, what will happen to the concentrations? Who will increase? Who will decrease? Reactant will Who's decrease. your reactant now? PCl3 and Cl2. Will decrease, whereas PCl5 akan increase. Okay, what will happen to your Kc and Kp value? Will they increase or decrease? Increase. Why? Product. More product is Form. formed. Okay. Boleh lah tu, faham lah kan? Yes, Miss. Kalau contoh saya tukar ni positif. Saya tukar ni positif, maksudnya forward awak Endo. Do. endo. Awak punya backward. Exo. Kalau saya kata temperature is increase, mari kita tengok bila awak ada macam campur. Tadi kata endo rendah kan? Exo tambah, right? Yes. Yes. Temperature is increase, kita akan apply both temperature increase and increase. Okay. Siapa? Kita akan ke arah mana? Saya tengok awak macam mana. Ke kiri. Ke kiri ke? Tadi Ke kanan. saya tukar tau awak. Saya tukar ni kanan. Saya tukar kanan pula. Saya tukar ni positif. Bila positif, yang ni dah terbalik kan? Lepas tu saya tukar lagi yang ni. Kalau ini dah endo sejuk, kalau panas mestilah ke kanan. Sebab tepi kiri ni panas dan panas. Mungkin awak tak nampak sebab awak tak buat. Cuba awak buat. Yang kali buat. Buat kat awak punya kertas, tak tahulah awak ada kertas ke apa depan ni ke, ataupun awak mendadah je telinga dengar hari ni. Okay, boleh? Dia tukar-tukar tu je awak. Asalkan awak tahu step apa awak nak buat. Okay, Miss. Okay, jangan tiba-tiba nak explain tapi tak keluar benda ni. Macam nak explain kan? Okay, proceed. Miss nak tanya. Kalau yang untuk point number 4 tu, ini dia akan kira kalau yang macam belah kiri tu boots akan decrease lah kan? Dia tak akan jadi salah satu decrease, salah satu increase takkan kan? Tak, sebab dia memang akan ke arah yang sana, dia bersama-sama. Sebab reactant di belah sana. Dia bukannya satu increase, satu decrease tak. Okay, faham. Thank you, Miss. Yeah. Okay, proceed to the fourth disturbance. Kita ada additions of inert gas. So, kita akan treat gas sama seperti dalam second disturbance kita discuss tadi, pressure or volume. So, bezanya sekarang, bila inert gas ni, dia bukan lagi, tadi kita kata one pressure increase, volume decrease macam tu kan. Yang ni kena, salah satu tu kena constant. Okay, sekejap. So, example of inert gas, kita ada helium, neon, argon, krypton, xenon, dia satu apa? Radon kan? Dekat group 18 tu. Bila sebut inert gas ni, dia akan occupy the space. Tetapi dia takkan react. Dia takkan react dengan any other gas particle lain tu sebab dia unreactive. Dia sangatlah stabil. Okay, jadi kita akan ada dua faktor bila additions of inert gas ni. One is at constant pressure, another one is at constant volume. So kita akan check one by one. Bila kita kata at constant pressure, we are talking now about the total pressure in your container. So kita recall balik our PT. PT ni belajar dekat chapter 5. Chapter 5, Dalton's Law of Partial Pressure. Okay, Dalton's Law of Partial Pressure cakap total pressure comprises of combinations of gases yang ada dekat dalam satu container tu. Katalah kita ada dua jenis, so kita kata PA and PB. So maybe each of these gas particles got their own partial pressure. So PA ada this amount, PB ada this amount, let's say a total of 5 atm. Okay, itu clear? Boleh. Clear, Miss. Clear. And then kita rely on this equilibrium. We have 3A
to become to be. Okay, contohlah ini our equilibrium. And then we're gonna add this inert gas. So kita katalah kita nak tambah XE. Berapa banyak XE nak tambah? Okay, kita pun tambah jadi macam ni. Sekarang dah ada XE kan dalam ni? Ada. Okay, bila tambah gas partikel awak, bila tambah gas partikel, gas pressure akan bertambah tak? Bila tambah gas partikel, dia orang akan collide frequently kan? Yes. Okay, bila dia collide frequently, gas pressure expected to increase tak kalau ikutkan? Yes. Yes. Kalau ikutkan, kita tambah je pressure, kita tambah je xenon ke dalam ni, dia akan increase the pressure. Tapi, our aim now is to make the pressure constant, right? Yes. Kalau kita kata aim kita nak constantkan pressure tu, means kita tetap nak jadikan total pressure kita 5 atm sama macam sebelum xenon ditambah. Okay. Kalau kita tetap nak kekalkan berapa total pressure dia sama, somehow awak akan kurangkan partial pressure of A dengan B kan? Yes. Kalau awak perasan sini macam besar sikit, saya tak letak nombor lah, saya letak dia segini je. Kalau ni besar sikit, ni macam kecil sikit. Sebab apa? Sebab kita nak try to accommodate this xenon and then we try to keep this pressure, the pressure constant macam tu. Okay, bila ada perubahan pada partial pressure for each gas A and B, maksudnya tadi asalnya pada keadaan equilibrium, now bila ada perubahan akan pada keadaan equilibrium lagi tak? Kalau kena tiba-tiba ubah yang ni. Tadi dia equilibrium bila dia orang dua ni banyak ni. Sekarang bila masuk dia ni, tiba-tiba yang ni berubah. Awak rasa benda tu akan ganggu tak sistem ni? Yes. Dia akan ganggu. So kita akan treat bila mana partial pressure of each gas ni tend to decrease. Sebab apa? Sebab kita nak accommodate this total pressure to be constant. Jadi kita akan kata ini adalah satu jenis disturbance. Ada gangguan. Okay. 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 So macam mana kita nak counteract this disturbance? So caranya tadi kita kata partial pressure decrease. Awak ingat tak kita belajar gas tadi? Yang pressure dengan volume. Kalau kalau pressure awak decrease, dia sama maksud dengan apa? Volume increase. Yes, volume increase. Jadi kita akan cuba nak betulkan balik keadaan by increasing the volume. Volume kat sini lah. Supaya pressure dia orang boleh keep constant. Caranya kena increasekan volume. Bila increasekan volume, maksudnya kena increasekan apa lagi? Tadi ni berkurang kan? Bila partial pressure berkurang, kita try to ikut trend increase in volume, betul tak? Yes. Masa awak explain tadi, the system will reduce the effect of disturbance by partial pressure ni daripada kurang, kita kena buat apa? Pressure berkurang kena tambah apa? Volume. Yes. Jadi apa benda? System will reduce the disturbance by kita cuba nak increasekan gas pressure kan? Yes. Sekarang ni awak tengok point ni point ni. Sekarang ni kita ada masalah apa bila kita tambah inert gas? Our partial pressure of gas A and gas B tend to decrease, right? Yes. Bila tend to decrease, even though they are inert gases, we are going to treat them exactly the same as in gaseous state. Boleh? Boleh. Okay, so now in order for us to keep the pressure at constant tu, kita kena try to ikut this trend, increase in volume. How are we going to increase the volume? By first increasekan dulu number of gas particle. Partikel apa? Partikel A dengan B tadilah. Sebab tadi kan kita kata dia tend untuk turun kan? Dia tend to decrease bila kita nak keep the pressure. Ni, dia dah makin kecil. Betul tak? Betul. Disturbance kita. Jadi kita try lah untuk increasekan dia balik. Bila kita increasekan partial pressure, maksudnya more gas particle jugalah untuk PA dengan PB, right? Yes. Yes. Yeah. Lepas tu, how are we, bila dia dah bertambah, jadi equilibrium akan ke arah mana? Kalau ikut increase in volume, dah increasekan dia punya volume, increasekan dia punya partial pressure, increasekan dia punya gas molecule, what will happen to the equilibrium? They will shift to which side? More number of moles. More number of mole, which in this case left or right?
Left. Left. Left ke kiri. Boleh? Boleh Miss. Ni kiranya bila dia insist yang ni nak constant, yang ni akan ada perubahan. Bila ni terganggu, asalnya tak terganggu, dia masuk dalam case disturbance. Bila dia masuk case disturbance, kenalah achieve equilibrium balik macam tu. Okay, Miss. Cara nak achieve equilibrium, tengoklah pressure awak decrease. So kita akan ikut trend yang volume increase lah. Sebab kita cuba nak tingkatkan balik dia punya partial pressure. Nak tingkatkan partial pressure siapa? PA dengan PB tadi. Okay, mulakan yang ni. Okay, saya proceed ya. Okay, Okay. Miss. Miss. And then we have additions of inert gas in terms of constant volume. Okay, constant volume ni pula, dia takkan ada perubahan tau dekat equilibrium positions. Kenapa? Okay, kita gunakan setting yang sama. Kalau kita tambah inert gas, now your inert gas ni akan ditambah at constant volume. Okay, constant volume kita akan keep this volume constant. Kita nak constantkan volume dia sahaja. Kita don't bother with others. Macamnya pressure ke apa kita dah tak kisah. So bila kita cakap tadi XE is added, maksudnya gas molekul dia akan bertambah kan? Betul. Bila gas molekul bertambah, yang kita nak sekarang, kita keep the volume sahaja sama. So kalau katalah total pressure dia bertambah sekalipun, will they affect the equilibrium positions? No. No. Sebab kita kata kita nak kekalkan volume, dia tak ada masalah pun. Biarlah total pressure dia bertambah ke tak. Sebab dia kata nak constant volume je kan. Yes. So, untuk additions of inert gas at constant volume, they will have no effect on the equilibrium positions. Means, kalau awak tambahlah sekalipun tak ada perubahan. Okay, jadi, apa yang ni, all reactant dengan product concentrations akan remain the same sahaja. Sebab apa? Kita tahu nature of this inert gas, dia adalah dia adalah noble gas. Dia noble gas, dia takkan react, concentration semua sama. Asal awal dengan akhir dia sama je. Cuma yang berbeza hanyalah total pressure. Okay Miss. Okay. Lastly, catalyst. So catalyst ni kita tahu function dia hanyalah untuk speed up the reactions. Okay, recall balik. Our chemical reactions is a reversible reactions. Means if we add catalyst, dia akan speed up the reactions, right? By providing alternative pathway. Dia rendahkan sikit supaya boleh lagi laju. Betul. Okay. So kalau kita kata dia speed up reactions, adakah dia akan speed up only forward reactions, only backward reactions, or both? Both. Both. So by having catalysts added to your reactions, they are going to increase the both forward and reverse reactions at the same extent. Bila kita kata rate, adakah dia akan ganggu kita punya concentrations? No. No, dia hanya lajukan. Lajukan maksudnya in terms of time. Your amount of substance tu masih sama. Okay, bila dia kata increase the rate, means dia akan shorten the time taken to reach the equilibrium kan? Yes. So basically catalyst ni, dia hanya digunakan untuk speed up reaction, not being consumed. Bila not being consumed, do you think the equilibrium positions will be affected? No. No. So, walaupun lah kita kata dia akan lajukan reactions ke and stuff, tapi by having this catalyst, the equilibrium positions will remain unchanged. Sebab apa? Sebab kedua-dua reactions, forward and reverse ni, dia equally increased. Dia bukan yang satu ke depan lagi laju, satu yang ke belakang tu lebih lambat. Kalau macam tu mungkin akan ada perbezaan lah. Tapi sebab catalyst ni, dia dua-dua, dia cater everything else, dia cater everything tu semua at once. Jadi awak boleh cakap, kita boleh kata adding catalyst ni takkan bagi perubahan. So just bagi tahu no net change in equilibrium positions because the both rates forward and reverse reactions is equal. And lastly, about the Kc and Kp value, will this disturbance affect your Kc and Kp value just like in temperature? No. No, only temperature will change your Kc and Kp value. Alright, boleh? Boleh. Habis dah awak baca chapter 6. Buat siap-siap, ada sejam lagi. Awak tak buat lagi pun tak apa. Awak banyak lagi soalan awak boleh buat kat FOIQ. Sekarang ni tutorial tak apa, kita buat sama-sama. Okay, the learning objectives for week 15 hour 3 is for you to know what is meant by this Lee Chatelier'S principle, and then you're gonna
apply the Chatelier'S principle to explain the effect. Effect ni yang kita cerita tadi itulah yang ada 4 point lah, yang ada 5 point. Tak boleh skip. Kalau skip memang tak ada markah lah untuk awak. Okay, right. So now, state the Chatelier'S principle. Apa yang dia nak, apa first kali benda kena ada dalam tu, kita cakap apa tadi, rely on apa? Chemical. Banyak kali dah ulang soalan ni. Kita rely on apa? Chemical system. Chemical reactions at Equilibrium. equilibrium. Chatelier cakap chemical reactions at equilibrium yang Disturb. is disturbed. Macam mana, apa yang dia akan buat, dia cuba buat apa? Reattain. Reattain ke, re-establish ke, try to get back ke, ikutlah kalau awak tak ingat ayat tu, to re-establish the equilibrium dengan cara reduce apa? Reduce the effect of the disturbance. Reduce the effect of disturbance dengan cara awak kena bergerak sikit lah dekat dalam reactions tu. So kena guna ayat ni. So yang saya besarkannya adalah the important points. When the chemical system at equilibrium is disturbed, it re-establish, it re-attain the equilibrium. How? By undergoing a net reaction. Yang ni kena ada tau walaupun dia tak besar. By undergoing a net reactions ni maksudnya yang dia berlaku nak ke kanan ke kiri tu. Kenapa nak ke kanan ke kiri? Sebab nak reduce the effect of disturbance. Jadi yang ni jangan lupa Okay, Miss. Okay, so this is Chatelier'S principle. Right, so now given to you these questions, consider the following equilibrium system. They are already at equilibrium. And then you're given informations all in gaseous states together with this delta H negative. Okay, determine. Bila determine, not just stating. Determine in which directions will the reaction shift to re-establish equilibrium. That's the first thing. And then the effect on the equilibrium concentrations. That's the second thing. And the change in the value of K, if any, not necessarily they have one. If any, then include in your answer. If the system is disturbed by. Ni yang tadi bila kawan awak tanya, mana nak tahu kita nak tambah siapa? Ni salah satu soalan, contoh soalan yang dia akan beri apa yang dia nak tambah. Dia minta awak cerita apa yang akan terjadi. Boleh ke? Boleh. Okay. Soalan ni dia dah kira baik, dia keluarkan benda apa yang dia nak. Boleh jadi juga tiba-tiba dia tanya soalan, explain in which directions will the reaction shift to re-establish the equilibrium. Bila explain dengan determine all these things, markah dia sama. Maksudnya yang ni dia dah guided awak. Dia nak apa? Dia nak make sure awak ada apa. Senanglah. Tapi kalau dia kata explain, awak ceritalah 4 benda yang saya cerita tadi. Boleh? Boleh. Okay, so sekarang kita tengok kita ada O2 and H3 both on reactant side while N2 and H2O both on product side. So kita tengok adding O2 dia akan buatkan siapa berat? Kiri ke kanan? Kiri. Jadi kita akan expect reactions akan bergerak ke arah Kanan. ke arah kanan. Kalau kita remove NH3 on your left hand side, removing NH3 will make siapa yang lebih berat? Kanan. Bila kanan yang lebih berat, jadi directions of equilibrium will tend to shift from Right to left. right to left. Okay. In terms of increasing the temperature pula, increasing temperature boleh ke tengok kiri kanan macam tu je? No. Tak boleh. Okay. Tapi kita tahu increasing the temperature maksudnya temperature untuk dua-dua belah kita akan increasekan. Tapi what's the biggest hint in here? Delta H negatif. Delta H awak negatif. So negatif maksudnya forward awak adalah exo. Kalau exo maksudnya panas ke sejuk belah kanan? Sejuk. Panas. Ni negatif. Negatif release heat tau. Exo maksudnya forward reaction awak exo, belah kanan kita akan kata dia favor high temperature, right? Yes. Bila high dengan high, stabil tak? Tak. Jadi instead of kat belah kanan, nanti dia akan ke arah Kiri. Okay, sekarang kita dah bear in mind, adding O2 will shift to the right. Remove NH3 will shift to the left. Increase the temperature will shift to the left. So kita akan buat explanations.
By adding O2, the equilibrium positions will shift from left to right. Tadi dia minta apa lagi? Dia minta concentrations kan? Betul tak? Dia minta apa? Dia minta effect of concentration, lepas tu kalau ada K value berubah. Okay. In terms of concentration, O2 belah kiri tadi. Kalau from left to right, maksudnya O2 awak bertambah ke berkurang? Bertambah. Adding O2 ni adalah disturbance tau. Okay, tunggu. Adding O2 ni adalah disturbance. Yang dia tanya effect on the equilibrium concentrations adalah selepas dia system will reduce the effect of disturbance bla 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 tu. Boleh? Boleh, Miss. Okay, so kita sambung kita punya explanation. By adding O2, the equilibrium positions will shift from left to right. Awak punya O2 on the left hand side. Maksudnya reactant awak bertambah ke berkurang? Berkurang. Berkurang sebab dari Dari kiri ke kanan. kiri ke kanan kan? Yang lain mana? Yang lain tak ada dengar suara. Madam, means dia nak capai equilibrium, so at first dia adding O2 kan, lepas Ya, tu dia betul. nak capai equilibrium, so dia kurangkan O2. Betul. Okay. Dia kurangkan O2 tapi sebenarnya yang effect on equilibrium ni adalah point kita keempat tadi. Okay, Miss. Okay, right. Yang ni sebab kita jawab je lah ikut yang dia bagi sebab dia dah bentak dah. Kalau minta explain tu cerita je lah macam saya ajar tadi. Okay, so by adding O2, kita tahu berat sebelah kiri. So kiri akan bagi ke kanan. Once dah kiri bagi ke kanan, what will happen to your concentrations at equilibrium yang last sekali? O2 akan bertambah atau berkurang? Berkurang. Okay, tapi adakah kita nak cakap pasal O2 je ke kita nak cakap pasal semua spesies? Semua. Semua spesies. So kita akan kata NH3 dengan O2 akan NH3 dengan O2 akan berkurang, N2 dengan H2O akan bertambah sebab dia orang on the product side belah kanan. Kan kita kata left to right kan? Okay, additions of O2 means in terms of concentrations. Will the K value change or remain unchanged? Change. K value change when you disturbs in terms of concentrations? Tak. Tak. The only disturbance that will affect the value of K is Temperature. temperature. This is just concentration. Bila sebut adding, bila sebut remove, itu adalah concentration sahaja. Okay. Okay, Miss. Alright. Ada juga yang dia boleh kata, by adding O2 at constant temperature, siapa disturbance dia? Concentration ke temperature? Temperature. Concentration. Concentration Wak, dia just bagi tahu concentration at constant temperature. Temperature kan is part of the surrounding. Okay. Baca elok-elok soalan tu. Memang akan ada, soalan tu memang ada dan ramai yang akan buat salah. Okay, so K awak remain unchanged or change? Remain unchanged. Remain unchanged. Okay, for the second one, we know by removing NH3, NH3 duduk belah kiri tadi, kita remove dia akan jadi ringan belah kiri. Jadi equilibrium positions will shift. Nak cuba tambah balik NH3 kan? Yes. So from right to left. Okay, bila from right to left, maksudnya produk awak bertambah atau berkurang? Berkurang. So N2 and H2O will decrease while O2 will increase. Kenapa kita tak masukkan NH3 dah? Sebab dia dah That means Yes, dia dah remove. So in terms of concentrations, will your K value change or unchanged? unchanged. Unchanged. Okay, good. The next one, we have disturbance in terms of temperature. Now the temperature of the system is increased. Kita tahu tadi exo kan? Exo increase, kalau kita tambah increase juga, increase, stabil tak belah kanan? No. Tak stabil. Jadi kita akan ke Kiri. kiri. So right to left. So right to left means yang ni N2 and H2O decrease ke increase? Increase. Decrease lah. Ni kan produk. Dia sama je tadi ni. Nampak? Right to left. Okay. Right to left. So dia akan ke kiri lah. So ke kiri, produk awak berkurang, reactant awak bertambah. Tapi sekarang, your K value increase or decrease? Sekarang temperature dia akan affect. Decrease. Kenapa decrease? Sebab Sebab more reactant kan? Yes. Bila ke arah kiri, more reactant maksudnya produk kurang. Jadi K awak akan decrease. Boleh ke? boleh, Miss.
Okay tu. Right. Then terus dah week 16 dah. Miss. Yes. So maksudnya yang K tu dia akan opposite dengan product, right? Yes, betul. Kalau product increase, K awak increase. Okay, Miss. Right. Sebab apa kita rely on pada the expression sebab produk duduk atas kan. Sebab tu kita akan favor dia directly proportional lah. Okay, Miss. Alright. Next. How does a decrease in temperature affect the partial pressure of the underlying substance and the value of Kp for each of the following reactions? Okay, selama ni kita deal with concentrations. Now dia minta partial pressure pula. Boleh ke dalam partial pressure ke nak kena buat ice table ke apa benda? Tadi kan kita dok guna concentration kan. Sekarang dia minta partial pressure. Ada benda nak kena buat benda lain pula ke? Ke boleh je guna terus partial pressure? Boleh je guna sebab Boleh je. partial pressure is when the concentration increase, so the pressure increase. Yes, betul. Thank you. So partial pressure is one of the variables yang kita boleh guna untuk tell the amount of your substance after the equilibrium and stuff. Okay, jadi dia minta sekarang, how does a decrease temperature semua ni? In other words, dia minta awak explain lah guna 4 point tadi. Boleh? Okay ke? Boleh, Miss. Okay. So now, instead of kita nanti bagi conclusion concentration, kita bagilah conclusion dalam partial pressure pula. Tapi dia minta untuk dia ni sahaja. So tak perlu nak cerita semua orang kan? Okay, so sekarang ni dia dah kata decrease in temperature. Kena buat apa dulu first thing first? When temperature is decreased. Terus explain. Kejutnya. Tentukan exo-endo. Tentukan exo-endo dulu kan? Yeah. Yup. Now, Yes. your delta H now is positive or negative? Negatif. Negative means forward adalah Exo. exo, while your reverse reactions adalah Endo. endo. So now the disturbance is decrease in temperature. So apply decrease in temperature on both sides. So now awak cerita. Mana cerita dia? Oh tak. Okay, ni tak payah cerita, sorry. Ini just bagi tahu partial pressure awak jadi apa je. Tak payah cerita full. Okay, sekarang ni dia tanya, bila awak dah buat keluarkan benda ni, kita akan tengok reaction equilibrium position shift to where kan? Dia akan bergerak ke arah mana? Ke kiri atau ke kanan? Kiri. Ke kiri. Ke kiri. Wah, Ke kanan, ke kanan. Sebab dia exo. yes. Ni, senang je. Awak nampak tak ni stabil? Nampak, Miss. Yang ni sejuk demam. Yang ni sihat. Kita mestilah nak jadi yang sihat. Oh, Itulah sebabnya saya buat benda ni, Awak ingat apa benda? okay. Kejutlah saya dah depan mata dah ni. Okay, Miss. Okay, jadi sekarang awak tak payah explain. Dia minta sekarang bagi tahu apa jadi kat partial pressure CH4. Samalah macam maksudnya concentration last kali CH4 bertambah ke berkurang. Tu je nak tahu. Bila reactions equilibrium position dia akan shift from where to where tadi awak cakap? To the right. Left to right kan? Yes. So you gonna expect your product CH4, the one that is underlined here, the yang ada apa kita panggil ni benda ni, box ni, dia akan bertambah kan? Yes. Tapi awak nak cakap concentration bertambah ke? No, partial pressure. Yes, partial pressure siapa? CH4. Yes, partial pressure of CH4 increases. And then ada lagi soalan dia tanya, what will happen to the value of your Kp? Now, more product or more reactants will be formed kalau from these favorable reactions, exo ni. More product. No product. Jadi Kp awak increase, decrease or unchanged? Decrease. Increase. Ni product tau. Kp awak nanti bila awak susun partial pressure of CH4 over partial pressure of H2 raised to the power of 2. K dengan concentration of CH4, partial pressure of CH4 awak adalah duduk atas dua-dua. So dia directly proportional. Kalau CH4 awak bertambah iaitu produk, Kp awak bertambah tak? Tambah. Bertambah. Jadi your Kp will increase. Okay. Boleh ke anak-anak? Ni saya tak faham.
Okay, apa yang tak faham? Kat mana tak faham yang KP ke? Okay, sekarang ni, sekejap saya nak conteng. Ya Allah, saya tak ada pen dia. Buruklah sikit sebab kat laptop. Kita kan, awak belajar itu kan sekarang KP ni. This KP, kita boleh keluarkan expression dia kan? Betul tak? Betul. Apa expression awak sekarang? P CH over over PC P. P C tak ada lah awak. C tu solid. ya, tak ada. H2 to the power of 2 kan? Ya. Okay, sekarang ni dari awak punya reactions yang dah achieve equilibrium, kita kata dia akan shift from left to right. Betul tak? Yes. Okay, bila shift from left to right, maksudnya more product or more reactant will be formed? More product. More product means your more product will be formed. H2 awak pula rendah kan? Yes. Okay, sekarang ni kita tahu more product will be formed. Your KP pun akan ada direct direct relationship kan dengan product. Betul. Jadi sebab itulah kita kata, sekejap nak padam supaya tak confuse. Sebab tu kita kata bila more product is formed, your KP value pun akan bertambah. Saya tak faham tapi tak apa. Nanti saya tanya Miss balik. Tak nak, akan tanya sekarang. Saya tak larat nak tanya banyak-banyak sebab apa yang tak faham. Saya tak faham sebab tadi saya confused sebab tadi Miss cakap produk dia akan opposite dengan K tu. So Tak, produk bukannya opposite. Bukan, itu tadi awak yang tanya tadi. Maksud saya, kalau produk bertambah, KP bertambah. okay. Kalau reactant bertambah, maksudnya produk awak berkurang. Jadilah, kiranya kan awak nak tahu KP ni, awak tengok je produk bertambah ke berkurang. Tak payah tengok reactant. Maksudnya sekarang, awak tahu produk ni, awak nampak tak relationship yang saya lukis ni? Nampak. Ni, produk ni duduk kat atas kan? KP pun duduk atas. Okay. Dia ada inverse ke directly proportional punya relationship? Direct. Jadi kalau produk bertambah, KP awak bertambah kan? Yes. Saya Saya dah faham. Okay. Alright. Orang lain tu faham tak yang tak tanya tu? Faham, Miss. Saja nak tunjuk itu lagi. Kalau kata kita ada increase in reactant, what will happen to your KP? Will they increase as well? Decrease. Decrease. Sebab itulah. Okay. Tak apa, tanya tak apa. Saya tak kisah awak tanya. Janji tanya siap-siap. Miss, Yes. yang temperature tu, dia tengok soalan ni. Kalau soalan dia increase temperature, so temperature dia naik lah. Yang kita kata kalau naik tu, yang macam ni lah. Contoh decrease temperature, kita apply dua-dua. Sebab kita nak tengok compatibility dia. Okay, faham ni. Tapi macam saya kata, sekejap dia akan ada soalan yang kita jumpa, kalau sempat lah. Yang dia minta awak suggest ways. Dia tak bagi awak apa benda yang kita nak increase ke, kita nak increase ke nak decrease. Tapi dia cakap dia nak produk bertambah. Buatlah macam mana pun sampai produk bertambah. Tu contoh soalan lain lah yang dia tak bagi. Okay. Okay, right. So next one, kita ada ni. N2 react with O2 to give you NO, 2NO, all in gaseous states. So your delta H now is positive. So the first informations that can be taken out from these reactions apa benda? Tentukan exo endo. Okay, bagi tahu forward siapa? Endo. Endo. Backward? Exo. Exo. So we apply decrease in temperature on both sides. So kita punya equilibrium positions will tend to shift to the right or to the left? To the left. To the left sebab dia compatible dua-dua ni kan? Yes. Okay, so means your NO, your partial pressure of NO will increase or decrease kalau dia ke kiri? Decrease. Decrease. Okay, what will happen to your KP value? Your KP value will rely on your product. If your product is decreased, means your KP value will also Decrease. decrease. Macam tu. Senang je kot. Okay. N. Alright, yang ni yang banyak sikit. Dia ada banyak sampai semua dah sampai E, F, E, G, H. Okay. Decompositions of ethane produces ethene and hydrogen gas. So this is ethane, alkane, single bond semua. And then dia akan dapat ethene, ada double bond. Lepas tu dia ada H2 gas juga. And then your delta H given is positive value.
By using Chatelier'S principle, explain the shift in equilibrium positions if any of the reactions. If, okay, dia bagi tahu apa disturbance, dah bagi tahu disturbance, boleh terus skip dekat second point. Second point yang kita system will reduce the effect of disturbance bla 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 bla. Okay, jap. Sekarang ni dia bagi tahu by using Chatelier'S principle, explain, bukan determine dah, explain. Dia minta shift sahaja. Adakah nak jawab shift to the right to the left sahaja? Tak boleh. Tak boleh. Kena ada berapa point at least? 4. 4. Tapi kalau soalan contoh dia dah bagi tahu awak this disturbance, boleh tak kita terus pergi yang second step? Can. Can. Nak tulis balik pun tak ada masalah. Okay, so the concentrations of hydrogen gas is decreased. Hydrogen is on which side? Left or right? Right. Right is on your product side kan? Bila right, kita kata decrease. Jadi kiri ke kanan yang akan lebih berat? Kiri. Kiri. Bila kiri lebih berat, jadi kita cuba untuk apa? System will reduce the effect of disturbance by, tadi kita kurangkan H2, cara kita nak increasekan balik? Tambah H2. Tambah H2 balik. Okay. System will reduce the effect of disturbance by increasing the concentrations of hydrogen gas. Nanti ada pula tanya, Miss tambah H2 je ke? Tak tambah C2H4 ke? Kalau saya nak buat C2H4 boleh tak? Awak fokus pada dia bagi benda apa? Bagi benda tu pun dia dah boleh beratkan balik belah sana sebab dia orang ni memang duduk satu side yang sama. Okay? Okay. Tapi jangan guna concentrations of reactant. Jangan biar benda tu vague. Bagi dia spesifik. Kalau dah bagi apa benda, bagi. Kalau awak kata nak tambah dua-dua, tambahlah dua-dua, tak ada masalah. Tapi bagi tahu species. Kalau dah ada lah species. Jangan guna concentrations of reactants. Orang tak faham. Itu sangat general. General kita tak terima macam tu lah. Okay. And then when you have increased the concentrations of hydrogen gas, what will happen to the equilibrium positions? From left. Saya memang pantang betul orang jawab from left to right. Dah lah saya tulis panjang kat depan tu. At least baca lah. The equilibrium position will shift from left to right. Okay, from left to right sebab tadi kurang. Lepas tu kita nak tambah dia left to right lah. Okay? Okay. Okay, what will happen to the concentrations lastly? Reaktan dengan produk awak. Siapa yang akan bertambah, siapa akan berkurang? C2H6 will decrease. Yes. C2H4 and H2 will increase. Okay. Lagi satu nak ingatkan, jangan biar yang tu je bubuh sama ada partial pressure ke concentrations. Okay, Miss. Okay. Dan itu saja untuk jawapan dia macam ni kalau dia minta explain. Kalau awak baca sekarang ni pun banyak-banyak kali saya suruh ulang, saya dah hafal dah. Okay, the temperature is lower. Now we have temperature. Bila temperature kena buat apa? Bagi tahu saya siapa forward? Endo. Endo. Siapa backward? Exo. Exo. So apa kita punya disturbance sekarang? Low or high temperature? Low. Low or high? Low temperature. Bila low temperature, which reactions will be favourite? Endo or exo? Exo. Exo. So bagi tahu, walaupun dekat first point tadi kita kata pasal disturbance, tapi untuk temperature kan saya ajar bagi tahu siapa yang favourite kan. So bagi tahu dulu, exothermic reactions is favourite. And then second point, nak cakap apa? Absorb heat. Senang je awak pun jawapan. Tak dapat markah tau absorb heat tu. Benda apa nak absorb heat? The system will reduce the disturbance by absorbing heat to reduce Yes, sambung. the temperature of the system. Yes. Biasakan please, tolonglah. Tolong biasakan. Okay? Miss, Yeah. tadi saya cakap salah. Tak apa. At least you try, tak apa. You buat terbalik kan, absorb kan. Sekarang dah sedar tak belum kenapa? Okay, tadi Hannah cakap absorbing heat. Mungkin dia confused kat sini. Ingat balik, kita akan jawab point kita yang how the system gonna reduce the effect of disturbance based on the favorable reactions. Exothermic, kita akan release heat. Kenapa nak release heat? Kita cuba untuk increasekan temperature. Sebab gangguan kita sekarang adalah low temperature.
Cara nak kembalikan balik kena increasekan temperature. Yang tu faham tak? Faham ni? Miss. Faham. Okay, lepas dah bagi tahu apa yang dia akan buat, apa third point? Equilibrium position will shift from right to left until new equilibrium is achieved. Betul. Okay, lastly, what will happen to your concentrations? Concentration of C2H6 increase while concentration C2H4 and H2 is decreased. Okay, betul. What will happen to the K value? Will they be affected? Yes. Now? Yes. Sekarang siapa yang kita form banyak, reactant ke produk? Reactant. Reactant. Jadi KP awak bertambah ke berkurang? Berkurang. Berkurang. Okay, saya tak tulis. Basically KP tu, KP ke KC awak boleh tambah lah. KC decreases sebab produk lagi kurang. Okay. Next, catalyst is added. So catalyst sekarang, will they affect your equilibrium positions? No. No, sebab apa? Function dia hanyalah untuk increase the rate of reactions kan? Yes. Bila dia increase the rate of reactions, both forward and reverse reactions pun akan ada rate yang sama. Bila laju, sama-sama laju. Bila slow, sama-sama slow. So takkan ada perubahan lah. So kita bagi tahu juga, bila tak ada perubahan tu, means equilibrium position pun tak akan berubah. Dan dia tak akan ada perubahan pada concentrations for all reactants dan juga products. Okay, next one, C2H6 is removed. Reactant will be removed. Okay, tapi sekarang on your reactant side ada berapa species? Satu. Satu. Adakah kita kata dibuang terus, lepas tu dia tak nak bergerak dah? No. Apa ni? Kan tadi kita kata remove ni selalunya buang terus kan? Tapi sekarang dekat awak punya decomposition reaction hanya ada satu sahaja reactant. Kalau kita buang dia terus, dia nak ke kanan, dia nak bagi apa kan? Betul. Jadi untuk kes macam ni kita faham dia remove tapi not completely. Jadi kita boleh counteract dia untuk tambah baliklah spesies ini. Boleh? Boleh. Okay. So the system will reduce the effect of disturbance by, kalau kita nak kurangkan situasi, kita nak cuba untuk add balik siapa? C2H6. Yes, we try to increase we try to produce more C2H6, so then the equilibrium positions will shift from right to the left. Yes, from right to left until Achieve new equilibrium. Yes, until a new equilibrium is achieved. And lastly, your concentrations of C2H6 will increase or decrease. C2H6 will increase. Yes, and then C2H4 and H2 Decrease. decrease. Will their KP or KC value will be affected? Or it No. will not change? No. It will not change. Good. And then we have, adik tanya ke? Kan kita tahu yang just temperature yang akan ubah KP and KC kan. Okay. And so yang lain tu yang macam concentration or pressure tu semua kita tak payah tulis ke, or still kena tulis yang KP, KC remain unchanged? Dia selalunya KPKC ni kalau dia minta, tapi kadang-kadang tak minta pun, dia minta explain, awak masukkan je untuk temperature tu. Yang lain tu tak payah. Okay, Miss. Sebenarnya kalau dia tak minta apa-apa tu, awak just fokus yang mana yang dia ada sahaja. Okay, Miss. Alright. Okay. Then we have the volume of container is increased. Bila volume, kita akan relate pada pressure. So what's the first step you need to do kalau dapat soalan tentang volume or pressure? Kalau temperature, kita keluarkan forward and reverse reaction. Kalau volume or pressure, kita keluarkan Mole. mole. On the left hand side, we have how many moles? 1. One. On the right hand side, we have 2. 2. So we have 1 mole and 2 mole. When the volume of container is increased, kita punya how the system gonna react to the disturbance and also the positions of equilibrium will follow volume punya trend ke pressure punya trend? Volume. So kita tahu volume of container is increased, kita tahu dah dia akan ke arah kanan ke kiri? Kanan. Kanan. So untuk explain, kenalah cerita dulu apa benda kita nak cuba kata. Kita nak jawab dari segi gas pressure kan? Yes. Okay, so system
we'll try to reduce the effect of disturbance by Increasing particles. the gas particles dulu, barulah boleh increase the Gas pressure. gas pressure. Once gas pressure is increased and stuff, so the equilibrium positions will simply shift to the right or to the left, or you need to mention something else before. Shift to the side with more moles. Yes, shift to the side with more number of moles, which in this case from left to right until new equilibrium is achieved. Okay, boleh. And lastly, the concentrations of C2H4 and H2 will increase while C2H6 will decrease. Okay. And then now F pula, the pressure is increased. Tadi volume, now pressure. Tapi kita tahu pressure dengan volume, dia pun selagi mana dia tak cakap gas jenis apa. Contoh kan, kadang-kadang kan, awak kata pressure, Miss ni yang mana ni, inert gas ke tak? Kalau inert gas, dia cakap inert gas. Kalau dia kata active gas, dia bagilah contoh addition of N2 gas. N2 gas tu inert tak? Tak. So dia akan masuk case yang second disturbance lah, yang volume dengan pressure biasa. Okay, bila pressure is increased, maksudnya volume dia decrease. So kita punya explanation sama macam tadi, bezanya kita punya trend decreasing or increasing? Decrease. So the system will try to reduce the effect of disturbance by first decreasing the number of gas molecules. Bila dah decreasekan number gas molecule, barulah tak banyak collisions berlaku. Therefore, gas pressure pun decrease. And then in terms of equilibrium positions, they will shift to the side with more or less number of mole. Less number of moles. Less number of mole. In other words, for this case, to the left or to the right? Left. To the left. So bila to the left, kita tahu dia akan gerak until new equilibrium is achieved. And lastly, give the conclusions in terms of concentrations of each species. Where the product gonna decrease and the reactant will increase. Okay, good. Saya laju-laju ni, okay kan? Okay, Miss. Then we have additions of inert gas at constant pressure. So constant pressure tadi yang kita cakap, kita insist nak constantkan pressure dia, but then dia tend to kurangkan pressure yang gas-gas yang sebelum tu. Jadi dah tak mencapai lah kan patutnya. Patutnya kita tak nak ubah dia walaupun kita kata masukkan benda lain. Jadi dia akan ikut trend increasing volume. So bila awak cakap the volume of mixture increase, kita dah masukkan, nanti partial pressure pun akan tend to decrease. Ni yang saya cakap tadi tu, gas A, gas B. Saya guna contoh tadi lah. Kalau yang ni gas apa? Gas 3 gas ni lah makin decrease sebab kita nak accommodate pressure yang constant tu. Boleh? Boleh. Okay. Lepas tu kita tahu overall pressure tu bila yang ni tend to decrease, overall pressure pun akan tend to decrease. Jadi kita tak nak decrease tu sebab kita nak constant. Apa yang kita kena buat? Kita kena increasekan dia punya volume. So bila kita increasekan dia punya volume, nanti kita dapatlah reactions dia akan akan shift to the side with more number of moles sebab kita ikut increasing volume. Macam tu. Okay. Betul begitulah dia punya conclusions. GH pula. So additions of inert gas again at constant volume. Constant volume, dia tadi simply awak masukkan je contoh 1 molar, awak masuk 1 mol, 1 liter awak masukkan. Tapi dia just nak constantkan volume of the container tu. Dia kisah tak pasal partial pressure? Tak. Tak pun. Dia just nak keep the volume to the same. Kalau dia still can accommodate, tak ada masalah lah. Jadi inert gas pun takkan react. So kita tahu additions of inert gas at constant volume will not change the partial pressure of each substance involved. Only the total pressure yang akan berubah. Total pressure tu maksudnya kalau asalnya 5 atm tambah benda tu dia akan jadi 7. Dia tak cuba pun untuk kurangkan gas pressure yang this previous molecules ni. So bila dia tak ubah, jadi kita tahulah yang dia punya equilibrium positions pun tak akan berubah. Dia tak ada ikut mana-mana either pressure ke volume punya trend. And then lastly, awak punya ni remain unchanged je lah concentration tu. Okay, habis dah. Habis dah awak. That's all for today's class. Thank you for your attentions and your cooperation. Still want to talk to me. Walaupun petang-petang ni. Walaupun dah sendu. Okay. Right. Thank you.